Okay, jadi selamat datang ke game Who is He? Let me out. Okay, gini game apa ni? Game Indonesia tak silap. Okay, jadi jom kita main demo. Okay, kita start. So apa ni? Jump ocean. Okay, jadi misi dia let me out. Okay, get out from village. Okay, kita play now. Alvin, sini nak. Tengok dia cakap bahasa Indonesia. Mom, where are you? Siapa ni budak ni? Aku lah. Oh, aku lagi. Sup, dude. Lagi mana ni? WESD. Mom! Okay. Mom! Wake me. Aku nak pergi mana? Oh, loading. Pay attention to each clue and key. Eyes on it. I have to find a way out. Okay. Jadi aku ke mana ni? Ke rumah. Rumah siapa ni? Apa ni? Sore kabar. Ni cara ejaan dalam Indonesia aku. Sore kabar. Apa ni? Malah aku baca. Kena sini kot. Uish. Kejut aku. Ada apa dia ni? Apa ni? Interest Battle Codes 3. Okay, nombor 3 eh. Yang di mana ni tu bang? Kita turun dulu. Oh! What happened? That's Lidre City shut down? Yes. Tak ada api yuk. Okay, jadi ada api, aku tak tahu apa ni. Kita cuba main ya. Mana ada clue. Yeah, apa ni? Oh, aku beli nombor. Okay, kita 13 lah. Habis mana pula ni? Apa ni? Gun to pacol. Jadi aku ni cakap apa ni? Find the electric box. Find the electric box. Mana electric box? Gelak ah. Tak nampak ke apa jalan. Ni apa ni? Okay, nombor 4.
Jadi T W okay. 3 1 3 4. Satu lagi apa ni? Bun cicak. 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 Bunyi gajah pada. Oh, ni kot fuse. Wow. You found the electricity box. By the way, I'm the one who shut the electricity down. If you want to play with me, call me with Weasel. Jadi kita buka semua. Objek complete. Aku tak tahu ikut ya. Press E ni. Yeah, api dah hidup. Akhirnya kita bayar bil. Oh, siap ada meja piano bosku. Aku cari satu lagi kot mana. Okey, cuba ke atas tu. Okay. Oh, ni kot. Apa ni? Okay, 1 3 1 3 4. 1 3 1 3 4. Eh, ni tempat aku sana ni. Bawa kot sini. Aku rasa dah cukup kot. La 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 la. Ni suka apa ni? Press Q to whistle. Kita panggil ya. I saw someone locked the door. The only way to get out from here is you have to take space key underground. How do I go there? Nah, mungkin Vicky jawab. Key for apa? Underwear. Ah. Apa ni? Ni kot. 1 3 1 3 4. Okay. Ha. Aku mana basement? Oh. Oh, ayah pun. Oh, boleh main banjir. Wee. Asal ada koci kat sini kot. Apa ni? Siapa looking at you? Aku looking, jom aku looking lagi.
Kenapa nih tangga? Masuk pak ni balik. Mana kunci? Ada bawah ni. Kenapa ada bunyi suara gajah? Ini dah lagi yang seram. Okey, ni kunci. Jadi naik kata tu. Tak boleh. Tak bisa. Jom. Find a way out. Oh, aku rasa boleh ni, boleh keluar dah ni. Ada satu pintu lagi. Apa lagi je buat lah. Lawa gila rumah dia, tapi seram. Macam tak ada orang aja. Betul kan ni jalan? Yeah. Wow, selamat tinggal. Lawa gila rumah dia. Dia macam di tengah hutan. Okay, masuk untuk lari. Okay, jadi siapa sini lah. Who is he? Let me out. Okay, gen ni gen daripada apa ni? Tersilap, gen Indonesia. Indonesian horror game. Sekarang ni pun banyak game Indonesia ada, like 3 out 1, 3 out 2 macam. Ada lagi kot. Mungkin ada setengah aku tak main, ada setengah aku ada layan ke tak. Okay. Jadi sampai sini saja video. Okay, jadi kalau korang suka video ni, korang boleh like atau komen atau subscribe untuk video-video lain. Okay, jumpa di lain video. Okay.